Sehat. Kemana dia kakak? Jauh sekali kakak. Nice. Eh, lihat nih, lihat nih. Lihat nih. Ya. 10 kilo up. Ya. Ya, mantap nih, mantap. Si. Oh, masuk. Ada. Wah, talang-talang. Jik ni hilang deh. Ya. Pas jiknya. Jiknya hilang, bro. Nyajen lagi. Okage jiknya hilang. Jik tukar iwa, aduh. Lempar lagi iwanya. Siapa tahu dapat jiknya. Oh. Bahaya ya. Bahaya itu bahaya. Jik saya hilang coy. Wih, untung lolos ya. Ya Tuhan. Mayan. Jik Hokage hilang. Pakai Hokage lagi. Tok Hokage menipis nih. Wow, dia melompat pemirsa. Wow, jangan hilang jig lagi lah. Masa hilang jig lagi? Wih, gede. Wih, size-nya makin gede, coy. Ini dia, bro. Namanya tiling-tiling. Hokage Jig Josh. Tiling-tilingnya ngamuk. Tiling-tilingnya ngamuk. Susah, ya. Susah. Anjay. Kita jijak dia. Aduh. Sulit. Ini dia tadi nguper-nguper terus. Besar-besar tak mau makan dah.
Ais. Enak sekali ini. Track lagi. Mengajar. Wow. Dia melompat-lompat. Saya suka seperti ini. Saya suka. Hui. Tiling. Woi, cok ngamuk. Woi. Nah, tidak, terima kasih. Ya. Strike kesekian, enggak tahu sama. Wah, Josh. Bibi, tailing tadi. Tailing tadi. Tulung. Ayo, tablo. Siap. Nice. Lian ne. Strike, nice. Permisi kakak.